Assalamualaikum, salam sejahtera. Anda bersama saya Syaf Shukri dan ini Awani Sarawak. Kita saksikan antara paparan utama untuk hari ini. Abang Jo umum tambahan dana untuk wanita Sarawak. You cannot run away from music. Music adalah antara perkara yang akan mengangkat kehidupan manusia. It is my advice for all the women entrepreneur out there that if you are committed, if you work hard, I'm sure you will achieve your dream. Dengan apa yang dikendaki oleh Datuk Fatimah tadi, InsyaAllah kerajaan Sarawak apabila melihat kejayaan yang telah dicapai setakat ini akan menggandakan peruntukan untuk wanita. Dana RM3 juta untuk pembangunan wanita dan taman asuhan kanak-kanak TASKA di Sarawak. Ia sebagai pemangkin dalam pemerkasaan kaum wanita demi pembangunan negeri. Malah penglibatan wanita dalam pelbagai bidang mampu tingkatkan taraf ekonomi negeri ini. Dan kita dengar suara para wanita yang teruja dengan penghargaan Abang Jo itu. Baguslah, ianya sangat membantu golongan wanita, terutamanya usahawan desa macam kami. Kami sokonglah usaha kerajaan Sarawak untuk golongan wanita seperti saya. Saat ini juga wanita sedang bergelut dengan segala kesusahan yang sangat meruncing. Pada waktu ini juga kita belum tahu lagi untuk harus mencari cara bagaimana untuk memajukan tentang wanita ini. Selain itu, gender bukan halangan untuk terus menyerlah. Malah berada dalam golongan minoriti juga bukan masalah. Paliana Sambabilado buktikan bahawa suasana hidup harmoni di Sarawak memudahkan kerja kebajikan yang dilakukan dan wanita berbangsa India ini diangkat sebagai tokoh kepimpinan wanita sempena Hari Wanita Sarawak 2019. I would like to tell the rakyat of Sarawak, especially the ladies, that the sky is the limit to be a leader. If you come forward and mix with everybody, you can be a leader and be serious about it and be loyal. Bukan itu sahaja, bakat kepimpinannya yang tinggi membolehkan beliau jadi wanita India pertama dilantik sebagai kapitan dan penghulu di Sarawak. Pengasas Sarawak Women Association itu turut aktif dalam aktiviti kemasyarakatan dan pertubuhan sejak tahun 1970. Pendedahan dan pengalaman luas dalam bidang hospitality selama 22 tahun juga banyak bantu gilap keupayaannya sebagai pemimpin. Regarding about becoming a leader, you have to be very serious about it. You must be, for example, like loyalty lah. You see, when you loyalty means whoever is your leader, who assign your job, you must be able to do. Si dapat mada, si tahu. Si boleh, you know. There's no such thing as bangsa, religion, all these things. Siada. It's how you come forward to the community. Dengan bantuan kerajaan Sarawak, golongan wanita tidak ketinggalan, malah mampu bergerak seiring dengan kaum lelaki bangunkan negeri ini. Datuk Seri Hajah Fatimah Abdullah. Dan Nur Rahmah Ranuh Abdullah, mungkin tidak ramai yang mengenalinya dengan nama itu. Jika disebut Ranuh Peru, pasti ingat kembali kepada kegigihan usahawan ini dalam membantu masyarakat Lun Bawang, terutama kaum wanita. Ranuh yang merupakan pengerusi Society of Craft for Advancement of Rural Folk Sarawak ada visi tersendiri untuk kaum hawa. Perkasakan mereka melalui latihan dan melengkapi dengan kemahiran dalam industri kraftangan kreatif. Been doing this for almost 10 years, so I train a lot of women community to empower the women. So I'm thankful that I have already received quite a number of awards from the Broadband Entrepreneur Award from the state government as well. And this is because of the support from all the women community in Sarawak. Golongan wanita harus mampu berdikari untuk jana pendapatan, malah mengoptimumkan penggunaan internet secara efektif. Media sosial katanya platform terbaik untuk ketengahkan produk dan servis yang ditawarkan. Itu tadi kisah ketokohan kaum wanita di Sarawak, dan sekarang kita beralih kepada kisah pahlawan Iban ini, Kuda Anak Kendawang. Bukanlah satu nama popular dan dikenali seperti Mendiang Datuk Kanang Anak Langkau. Namun catatan kisah perjuangan dan pengorbanan bekas anggota pasukan polis hutan ini pernah dimasukkan dalam buku Crimson Tide Over Borneo, Untold Police Stories and Assassination of Sarawak Communist Insurgency 1952-1990. Kuda yang kini berusia 84 tahun bersara pada 1994. Antara peristiwa yang masih segar diingatannya berlaku pada 2 Januari 1972 di mana dia hampir terkorban semasa sertai ops nganyau di Lubuk Bulat, Seri Aman. Dalam insiden serangan hendap itu, kuda cedera parah di rusuk kiri dan perut akibat ditembusi 4 butir peluru yang ditembak anggota komunis wanita. Dah kami kan ni mak ada jerah madah kediri lalu datuk udah kami ku jerah nak ni musuhan tadi segi udah timbak tu jang nak musuhan dah ulah malas lagi dah aban senapang yang udah nak timbak angkat mem aku tadi dia timbak musuh kinuk ke kenyan tadi mula timbak ya kena aku timbak ke kedua salah ketiga salah aku timbak kau nak boleh duduk tu ni. Namun kuda tidak menyerah kalah dan sempat membalas serangan yang kemudiannya membunuh seorang anggota komunis. Kejayaan itu menyebabkan komunis berdendam dengannya dan mahu membunuhnya semasa menerima rawatan di Hospital Sibu. 3 malam kini aku dah datang di hospital. Terdapat musuh tadi nanya induk ini no sudah dulu tadi. Kesakit udah kena timbak itu. Dia nadai kun mu pihak induknya. Nak diangkat tadi, nak lama induk tadi. Lalu telefon ke Lanang. Telefon ke Lanang tadi. Datai 2 buah kerak. Mudah pulih datai. Hari Lanang. Kuda yang berasal dari Balinian Mukah kini menetap di kampung Siul Kandis, Kuching. Kerajaan negeri meluluskan peruntukan sebanyak 200 juta ringgit bagi projek pembinaan jalan baru Tatau, Kuala Tatau dan menaik taraf jalan Kelebu menuju ke Rumah Ado Kakus. Perkara itu diumumkan Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg hari ini. Ia dilaksanakan demi memastikan kesinambungan kesejahteraan rakyat supaya daerah Tatau tidak ketinggalan daripada arus pembangunan sekaligus membolehkan rakyat di kawasan itu nikmati kemudahan prasarana yang lebih baik pada masa hadapan. Projek pembinaan jalan ini buat masa sekarang sedang berjalan yang mana fasa pelaksanaan seterusnya akan dilaksanakan dalam rancangan Malaysia ke-12 RMK12. Seterusnya, para pecinta burung tidak lagi perlu risau. Semua maklumat mengenai taman burung dan lokasi eko pelancongan birdwatching di seluruh negara kini di hujung jari. Ia selepas Tourism Malaysia lancarkan laman web pertama Birds Malaysia. Para peminat burung juga boleh kongsi pengalaman, gambar dan pengetahuan untuk kenal pasti spesies burung unik yang ada di Malaysia. Dan dengan adanya website ni, semua maklumat ini tentang birding ni akan senang untuk orang-orang dari peminat-peminat birding dari dalam dan luar negara untuk mendapatkan maklumat. Kerana maklum sajalah sekarang kita dalam era digital. Jadi semuanya di talian. Online dan perlu ada maklumat yang dapat diberi secara online. Dan pelancaran laman web itu bersempena program pameran burung ASEAN ke-10 2019 di Kuching. Selepas 5 tahun menunggu, impian Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS mahu ada makmal hidupan sebenar RLL kini tercapai. Ia melalui pembukaan pusat penyelidikan bagi kepelbagaian biodiversiti, flora dan fauna baru-baru ini. Walaupun hanya siap fasa pertama, RLL bakal jadi tumpuan penyelidik dan produk eko pelancongan selain serlahkan UNIMAS itu sendiri. Ini merupakan satu aspirasi daripada universiti lah untuk menyediakan satu platform living lab bagi biodiversiti Sarawak. So untuk kita mengubah sains semula jadi ke dalam transformasi pendidikan yang di dalam niche biodiversiti. Kita telah cuba menyiapkan fasa pertama lah untuk the living lab, di mana kita ada bagi pada 2 lah, iaitu bahagian tumbuhan, sumber pendidikan yang berkaitan dengan tumbuhan di sini dan juga di dalam hutan, iaitu di arboretum melibatkan pokok-pokok asal yang terdapat di Sarawak dan juga fauna daratan dan juga fauna-fauna di akuatik. RLL ini juga membantu beri kesedaran kepada rakyat Sarawak mengenai kepentingan pelihara alam semula jadi. Dengan adanya RLL ini, orang luar boleh datang dan dapatkan maklumat mengenai penyelidikan flora dan fauna yang sedang dilakukan. Kuching Waterfront Jazz Festival melabuhkan tirai dengan jayanya meskipun venue ditukar dari lokasi asal atas faktor persediaan jerbu, namun ia langsung tidak mencacatkan perjalanan acara, sebaliknya dilihat sebagai penghidup bandaraya. Jadi antara perkara yang mesti ada dalam satu-satu bandaraya itu daripada pandangan saya, a city must have lots of neon, lampu dan sebagainya, dan selain daripada itu dia mesti ada events, festival events, dan satu daripadanya adalah music. You cannot run away from music. Music adalah antara perkara yang akan mengangkat kehidupan manusia, akan mengangkat kehidupan satu-satu bandaraya. Kerjasama erat sektor kerajaan dan swasta mampu buka peluang congkil lebih ramai bakat tempatan, seterusnya bawa mereka ke peringkat lebih tinggi. Kementerian Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan tahun lalu juga peruntukkan dana RM5 juta bagi bolehkan penggiat seni tingkatkan kemahiran mereka. Selain ketengahkan bakat nyanyian dan persembahan, KWJF 2019 turut himpun usahawan tempatan. Tidak keterlaluan dikatakan festival ini adalah platform untuk promosi produk seni dan kraf Sarawak. Penan Women Project antara booth yang terdapat di festival ini. Sambutan sepanjang festival beri peluang untuknya perkenal hasilan kreatif wanita kaum Penan. Yeah, I think this festival is a very good platform for us to always, you know, we can to provide a different view of Sarawak handicraft to the visitor that come to this festival, and you can see that we do have a lot of people to come in and support this. Tambah N lagi, harga sulaman bakul, tas tangan dan beg ini dijual mengikut corak dan reka bentuk. Seri Aman, daerah yang jadi bualan bukan sahaja di Sarawak tetapi di seluruh negara. Ekoran bacaan IPU berbahaya sejak 2 minggu lalu. Kebakaran hutan tanah gambut berlaku di sana selain disebabkan asap tebal dari negara jiran Kalimantan. Namun 25 September lalu tepat pukul 2.52 petang, operasi pemadaman kebakaran di Seri Aman dihentikan. Keadaan di daerah itu kembali pulih, pemandangan kembali terang dan tiada lagi bau asap hantui penduduk. Bagi Pegawai Angkatan Pertahanan Awam APM Seri Aman, Kapten Siti Huzaimah Ibrahim, fenomena jerbu yang berlaku itu ada hikmahnya. Hubungan agensi penguatkuasa dan penduduk disatukan, jadi rapat dan saling memerlukan antara satu sama lain. Kita berdapatkan untuk dengan adanya kerjasama APM bersama bomba seperti ini, pengoperasian ini lebih menampakkan impak mantap dan kesannya adalah berjaya. Ianya juga menampakkan peranan dan kepentingan Angkatan Pertahanan Awam Seri Aman itu sendiri kepada masyarakat. Bagi penguasa Bomba Zon 3 Sarawak, Nik Muhammad Afiq Nik Roslan berkata, operasi memadam kebakaran di Seri Aman beri pengalaman baru buat dirinya. Bagi saya, untuk pengalaman yang kita ada di sini, amat bergunalah kerana kita dapati memang untuk kebakaran hutan gambut di Seri Aman ini, amat sukar kerana pokok-pokok yang tebal dan juga tanah gambut, even salah satu kekangan adalah sumber air. Baiklah, laporan itu tadi mengakhiri Awani Sarawak untuk hari ini. Dengan itu, saya Syaf Shukri. Assalamualaikum dan bertemu dari Lausunia.